suatu malam yang hening, muncullah Akatsuki. Dari planet. Kenapa? Ah, saya nak hancurkan bumi ini. Saya hancur. Naruto! Saya dah sampai ke kampung Naruto. Sekarang mana dia Naruto? Naruto! Oh, Naruto! Naruto, assalamualaikum! Ada orang ke tak tu? Siapa yang bagi saya tadi? Saya nak tidur pun susah. Tergempak, salam sejahtera. Bukan tarataraf. Taf, taf. Ya, yeah. Taf, taf. Terima kasih. Ada tarataraf dia. Kejap, saya nak makan vitamin dia. Hey Naruto, saya dah besar sekarang lepas saya makan vitamin itu. So, mari kita berhentak! Naruto, sabar. Awak sabar. Saya balik, saya tak nak lawan awak.